Hai semua, apa khabar? Apakah bahasa istana? Nanti cikgu akan terangkan, okey? Jangan buang masa, jom kita mula belajar. Bahasa diraja atau lebih dikenali sebagai bahasa istana merupakan laras bahasa halus. Dikenali juga sebagai bahasa dalam. Bahasa istana ini digunakan dalam kalangan kerabat diraja. Jom kita belajar beberapa istilah bahasa istana, iaitu yang pertama, iram-iram yang bermaksud payung. Contoh ayat, iram-iram digunakan untuk memayungi sultan semasa baginda berangkat ke istiadat diraja. Seterusnya, kamar peraduan yang bermaksud bilik tidur. Contoh ayat, permaisuri sedang beradu di kamar peraduan. Seterusnya, singgah sana, iaitu kerusi atau tempat duduk. Mari kita lihat contoh ayat. Baginda bersemayam di atas singgah sana semasa istiadat pertabalan. Mari kita lihat yang seterusnya, iaitu mahkota bermaksud topi dan hulu bermaksud kepala. Contoh ayat, pengiran bendahara mengenakan mahkota pada hulu sultan sewaktu majlis pertabalan baginda. Mari kita baca jalur komik tersebut. Apakah pendapat pembesar semua tentang British? Beta dapati mereka bermaharaja lela. Beta terpaksa menurut kehendak mereka. Murid-murid, dalam dialog tersebut terdapat bahasa istana iaitu beta. Merupakan kata ganti diri pertama yang membawa maksud saya. Mari kita baca bersama-sama. Ampun tuanku, Patik sangat bersetuju dengan titah tuanku. Nampaknya sekarang ini British sesuka hati menguasai negeri kita. Terdapat juga kata ganti diri pertama iaitu patik yang bermaksud saya yang digunakan oleh rakyat biasa sewaktu berbicara dengan sultan. Juga perkataan titah yang bermaksud kata. Mari kita belajar bahasa istana yang lain. Bersemayam bermaksud duduk, bersiram, mandi, beradu, tidur. Santap bermaksud makan, murka iaitu marah, gering bagi sakit, mangkat meninggal dunia, masyghul sedih, menjunjung kasih yang bermaksud terima kasih, mencemarduli keluar dari istana untuk berjumpa rakyat dan berkenan suka, sudi ataupun bersetuju. Elok rupa, elok bahasa, bahasa istana penuh santun. Raja dan rakyat saling berbahasa, budayakan bahasa, kaya nan santun. Sekian, terima kasih.